Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasyaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin wa amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Bertemu lagi kita dalam siri ini. Insyaallah moga-moga Allah taala berikan keberkatan kepada pertemuan ini. Sedang penonton yang dirahmati oleh Allah. Kita membicarakan tentang Ramadan. Dan Ramadan yang Allah SWT kurniakan kepada kita ini satu keberkatan. InsyaAllah, kalau diizinkan oleh Allah SWT dipanjangkan usia kita, kita akan sempat berhari raya. Yang menandakan kemenangan kepada manusia. Menahan segala-galanya. Bermujahadah dengan segala-galanya. Hingga kita berjaya. Dan sebab itulah, hari raya ini merupakan hari kemenangan kepada umat manusia. Sebelum berhari raya, kita masih lagi berpuasa. Saya ingin memaparkan kepada sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada peringkat akhir-akhir ini, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam biasanya selepas 10 daripada akhir Ramadan ini, Nabi menambahkan ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi meningkatkan lagi ibadahnya. Hingga kan dalam hadis lain mengatakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih banyak beriktikaf di masjid. Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Jabir radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana akhir lailah min Ramadan, bakatis samawati wal ard wal malaikah musibatul ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam." Rasulullah menyebutkan apabila tiba akhir bulan Ramadan ini, lalu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bakatis samawati wal ard. Menangislah langit, menangislah bumi. Menangis langit, menangis bumi. Kerana mengenangkan suatu musibah besar akan menimpa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas berlakunya Ramadan ini. Sedang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau Rasulullah menyebutkan pada akhir-akhir Ramadan ini langit menangis, bumi menangis, bagaimana dengan manusia yang akan berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala? Kalaulah Sayyidina Ali karramallahu wajhah, begitu juga dengan Sayyidina Utsman dan sahabat-sahabat Rasulullah yang lain. Sayyidina Ali ketika dia lalu di kawasan orang menanam gandum, dia lihat banyak sekali jerami-jerami gandum yang sudah dipotong, yang sudah diambil buah biji-bijinya. Sayyidina Ali tengok pada jerami gandum. Sayyidina Ali kata, "Ya wahai jerami-jerami gandum, engkau cukup beruntung. Engkau mati, engkau kering. Allah SWT tak akan tanya. Tapi aku," kata Sayyidina Ali, "Allah tanya balik." Itu Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dan kalaulah Rasulullah menyebutkan pada akhir Ramadan ini menangislah langit, menangis bumi kerana mengenangkan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka manusia sepatutnya lebih-lebih lagi menangis. Kerana yang akan disoal, yang akan ditanya ialah manusia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi saya yakin percaya malam-malam raya ramai orang menangis. Ramai menangis. Terutamanya kaum-kaum ibu banyak menangis. Mereka menangis sebenarnya kadang-kadang bukan kerana mengenangkan pemergian Ramadan. Menangis kerana tiup api, bakal lemang tak nyala. Pedih mata, meleleh air mata. Ada yang menangis kerana potong bawang. Masuk bawang dalam mata dan bagai-bagai tumbuk cili pun. Dia pun menangis juga. Menangis ni tak pakai. Dia nak menangis, yang disebutlah hadis ini, menangis kerana mengenangkan pemergian Ramadan. Tak dapat lagi dengan Ramadan itu. Sebab itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat bila Rasulullah bercerita ini, sahabat kata, "Qila ya Rasulullah." Ya Rasulullah. Sahabat bertanya ya Rasulullah, "Ayyi musibatin hiya ya Rasulullah?" Apa maksud musibah? Malapetaka yang menimpa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini hingga menangis langit, hingga menangis bumi. Rasulullah SAW menjawab,
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah kata, "Zahabi Ramadan fa inna ad-da'watu fihi mustajabun." Dan pada Ramadan dulu semua doa-doa dimakbul oleh Allah Subhanahu wa taala. Minta saja bulan Ramadan, doa makbul. Sebab itulah Ramadan ini 30 hari, kalau nak dikirakanlah keinginan manusia, apa yang ada terbuku dalam hati manusia tu, saya rasa akan terjawab. Sebab itu pada bulan Ramadan ni, oleh kerana doa-doa dimakbul oleh Allah Subhanahu wa taala, sepatutnya bulan Ramadan, sepanjang-panjang Ramadan hingga akhir Ramadan, manusia berdoa. Tapi jangan lupa satu doa. Satu doa pada malam Ramadan ini, yaitu doa minta dengan Allah SWT, ya Allah, engkau pertemukan lagi saya, ya Allah, dengan Ramadan tahun hadapan, untuk kita melakukan ibadah seperti ini. Jangan lupa. Sebab itulah. Dan ketika Ramadan, doa sangat makbul. Dan begitu juga kata Rasulullah SAW, was-sadaqatun makbulatun. Dan sedekah-sedekah kita pula, Allah Subhanahu wa taala akan terima. Berilah apa saja dengan orang. Berilah. Ada apa-apa beri. Ada kuih beri. Dan berbagai-bagai nak sebutkan pemberian. Sebab itu bulan Ramadan ni, kalau kita tengok dekat masjid, orang hantar pisang, tak habis-habis pisang. Kuih pun begitu juga. Di rumah pun begitu juga. Banyak pemberian-pemberian manusia. Sebab apa? Bulan Ramadan cukup mewah. Cukup seronok. Fakir miskin, tak ada masalah. Gantung periuk pun tak apa. Pergi masjid, ada makan. Beres belaka. Itu dia bulan Ramadan. Dan sidang penonton yang dirahmati oleh Allah SWT, kehebatan Ramadan ini begitulah. Bila hilang perkara-perkara ini, manusia sudah lagi tidak berdoa. Kalau manusia berdoa, tidak confirm lagi makbul doa itu. Dan bagaimana? Dan kalaulah belum lagi sampai ke tara ini, dan begitu sedekah manusia yang makin hari makin berkurangan, maka bagaimana manusia? Inilah dikatakan musibah. Jadi sedang penonton, dalam dua perkara yang saya sebutkan tadi, kita renung balik, kita fikirkan balik. Dan insya-Allah sebab ini kita sambung lagi dengan perkara yang disebut oleh Rasulullah sebagai musibah yang menimpa umat selepas Ramadan. Insya-Allah. Sedang penonton yang dirahmati Allah, kita tengok balik kehebatan Ramadan sebenarnya. Kalau tadi doa diterima, sedekah kita dapat pahala besar, wal hasanatun mudha'afah, dan kebajikan perkara-perkara baik kita buat diganda-gandakan. Sebab itu dalam hadis Rasulullah disebut, ibadah-ibadah sunat Allah SWT gandakan, bagaikan pahalanya bagaikan ibadah wajib. Tengoklah. Ini adalah perkara yang datang pada bulan Ramadan. Wal azabu marfu', dan begitu juga azab ahli kubur diangkat, kata Rasulullah SAW. Jadi cubalah bayangkan. Dan kalaulah begini hebatnya, waktu Ramadan, sudah garanti bulan Ramadan, tak ada malapetaka untuk manusia. Orang tahu bahawa doa yang makbul, semua orang berdoa pada Allah SWT, panjang-panjang doanya. Dan kalau orang tahu pada bulan Ramadan sedekah diterima, orang bersedekah, orang melakukan kebajikan, orang membuat amal berbagai-bagai. Dan kata Rasulullah, fa'ayyi musibatin a'zam min zahabi Ramadan. Dan itulah yang mana satu yang disebutkan sebagai musibah besar menimpa umat manusia, umat Nabi Muhammad selepas hilangnya Ramadan. Dan bagaimana kalau manusia mengenangkan itu semua sudah hilang, dan takut lepas pada bulan Ramadan kita tak dapat benda yang macam ini. Sedang penontonnya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini akhir Ramadan. Sebab itu pada malam Ramadan, pada akhir-akhir Ramadan ini, kita mesti tambahkan berbagai-bagai perkara. Menambahkan berbagai-bagai perkara. Tingkatkan amal ibadah. Dan selain pada itu, ada satu janjian lain lagi pada akhir-akhir Ramadan yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai untuk menggalakkan manusia, yang disebut sebagai Lailatul Qadar. Allah Taala berfirman dalam Al-Quran Karim, "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairum min alf syahr." Sesungguhnya kata Allah Taala, kami turunkan kepada manusia Lailatul Qadar. Ulama bersependapat bahawa Lailatul Qadar itu dengan izin Allah SWT akan diturunkan pada hari-hari ganjil. Hari-hari ganjil, malam-malam ganjil. Malam-malam ganjil 10 yang terakhir Ramadan. Tengoklah malam 21, 23, 25 dan seterusnya. Sebab itu Nabi Muhammad SAW menunggu-nunggu, sebab ganjaran yang Allah Ta'ala berikan pada malam Ramadan, pada malam Lailatul Qadar ini ialah alfi syahrin. Maknanya sama dapat satu malam berkesempatan dengan Lailatul Qadar, Allah Ta'ala gandakan macam beribadah
lebih per 1000 bulan. Lebih kurang 80 tahun lebih. Sidang penonton yang dirahmati Allah Ta'ala. Jadi, inilah keberkatan-keberkatan. Habis Ramadan, tidak ada lagi. Tidak ada lagi. Manusia bangun juga tengah malam, bertahajud. Tapi tidak akan turun Lailatul Qadar lagi. Kalau begini kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba manusia fikir balik. Yang sedangkan kelebihan-kelebihan itu diturunkan untuk manusia. Bukan kelebihan itu diturunkan untuk langit. Bukan kelebihan itu diturunkan untuk bumi. Tapi kelebihan ini untuk manusia. Dan kalau benda ini sudah hilang, bagaimana pula faiza bakatis samawati wal ard li ajlina? Kalaulah langit menangis, bumi menangis kerana kita, bandingkan balik. Siapakah yang patut menangis? Adakah langit menangis, bumi menangis, ataupun kita menangis? Ya, sedang penonton, kita fikir balik. Sebenarnya kita kembalikan kepada kita. Itu hak kita, pemberian Allah Ta'ala. Kita cukup berasa kecewa kalau tak dapat melakukan ibadah. Barangkali kita masih ada ruang lagi untuk kita melakukan ibadah. Barangkali kita ada masa lagi untuk kita melakukan amal ibadah seperti mana yang dituntut oleh agama Islam kita. Sebab itu malam Ramadan ini jangan dilepaskan begitu saja. Sebab itu sidang penonton yang dirahmati oleh Allah. Makin akhir Ramadan, jangan makin kurang ibadah. Ada orang makin akhir Ramadan, makin kurang ibadah. Dia sibuk buat kuih. Sibuk menyiapkan resipi itu, resipi ini, bagai-bagai lagi. Tak tidur juga kerana nak bakar kuih, nak bagai-bagai lagi. Dia tambah kuih banyak, ibadah makin kurang. Makin akhir Ramadan, makin kurang. Maka apakah yang jadi kepada manusia ini? Maka patutnya, makin akhir Ramadan, makin dia banyak ibadah. Sebab kelebihan-kelebihan pada akhir Ramadan itu begitu hebat sekali. Sedang penonton yang dirahmati oleh Allah. Baiklah, bila kita merenung balik kehebatan inilah, maka kita cukup seronok untuk malam ibadah, malam Ramadan ini. Dalam hadis yang lain Rasulullah SAW kata, ketika mana manusia pada akhir-akhir Ramadan mereka menadah tangan, bangun tengah-tengah malam, sebelum sahur tu mereka beribadah, mereka semayang, mereka menadah tangan berdoa pada Allah Ta'ala. Minta dengan Allah Ta'ala sama ada soal akhiratnya, soal dunianya, dan berbagai-bagai. Sebenarnya manusia ini dia banyak masalah. Khuliqal insana halu'a. Manusia ini dia keluh kesah, berbagai-bagai masalah dalam hidupnya. Sebagai seorang isteri, barangkali dia keluh kesah melihat suami dia. Ada suami lambat balik, ada suami yang garang, dan berbagai-bagai lagi. Tolong bangun tengah malam, minta dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Karena waktu itu doa makbul. Dan ketika mana manusia menadah tangan berdoa pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka ketika itulah doa, ketika kita berdoa itu, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memberi jawapan kepada doa kita itu. Ya, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, nah hadis Rasulullah, dia kata, ya abdi minkad du'a wa minnal ijabah. Hambaku, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hak yang aku berikan kepada kamu, aku beri pada kamu, kamu berdoa, doalah. Jangan susah hati. Wa minnal ijabah. Pasti bagi aku, tugas aku untuk memakbulkan permohonan kamu. Doalah. InsyaAllah. Sebab itu kita tambahkan ibadah sambil berdoa kepada Allah Ta'ala. Wa minkas su'al wa minan nawal. Engkau ada masalah, paparkan kepada aku masalah. Kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Paparkanlah masalahmu pada akhir-akhir Ramadan. Dan begitu jugalah wa minan nawal, dan aku, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, akan menyelesaikan masalah kamu. Wa minkal istighfar wa minal ghufran. Engkau yang banyak dosa, engkau minta ampun dengan aku. Itu tugasmu. Dan bagi aku, kata Allah Ta'ala, tugas aku hanya mengampunkan saja. Sedang penontonnya dirahmati Allah Ta'ala. Inilah di antara kehebatan malam Ramadan dan akhir-akhir Ramadan. Sebab itu manusia jangan lupa. Jangan dihabiskan masa begitu saja. Tumpukanlah pada akhir-akhir Ramadan ini dengan banyak melakukan doa, banyak melakukan ibadah, banyak melakukan istighfar kepada Allah SWT. Dan kita mengenangkan hari-hari yang dulu nak dihimpunkan. Sedangkan Allah Ta'ala sedang menunggu untuk mengampunkan semua dosa-dosa kita. Jadi apalah kurangnya yang Allah Ta'ala beri kesempatan kepada manusia dengan ruang begini. Sebab itulah sepatutnya manusia habis saja Ramadan. Sebab itu Al-Quran menyebutkan la'allakum tattaqun, dan kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, selepas ini, selepas puasa, manusia akan menjadi manusia yang bertakwa pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi sedang penontonnya dirahmati Allah Ta'ala, insya-Allah kita sambung lagi ruangan ini selepas ini. Sedang penontonnya dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Berbalik kita pada akhir Ramadan ini. Jadi sedang penonton, cuba kita renung balik. Membuat pengiraan pada diri kita. Start bermula daripada awal Ramadan dulu hingga sekarang. Apa yang kita telah lakukan untuk meningkatkan lagi pahala ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala?
Apa lagi yang kurang dalam kehidupan kita? Seperti mana yang saya katakan tadi, Allah SWT fardukan puasa pada manusia. La'allakum tattaqun. Moga-moga manusia ini menjadi manusia takwa. Sebab itu dalam tafsir dia sebut, gambaran selepas Ramadan ini, gambaran selepas Ramadan, manusia yang bertakwa ini, kurang-kurang dia ada 4 syarat lah yang lahir selepas puasa tu. Dengan ibadah yang dilakukan, dengan doanya, istighfarnya. Lepas habis Ramadan, nampak 4 perkara. Sebab di antara ciri-ciri manusia takwa. Di antara lain disebut oleh ulama, yang pertama sekali, iaitu manusia yang tadarru' ataupun tawadhu'. Lepas Ramadan, kita bertukar, berubah menjadi manusia yang tawadhu'. Manusia tak sombong. Manusia yang tidak angkuh. Kerana dia dilatih oleh Ramadan dulu. Sebab la'allakum tattaqun, jadi manusia takwa, dia manusia takwa, dia tidak, dia tawadhu', tunduk. Dia tak sombong. Orang katalah, dia tetap merendah diri. Tetap tidak menunjukkan angkuh sombongnya. Ini selepas Ramadan akan berlaku perkara macam ni. Sebab dah dibuat dalam Ramadan dulu. Sebab dalam Ramadan itu tak kira siapa. Kita tengok dalam Ramadan dulu, kita tengok, kita buat Ramadan, dan selepas Ramadan, dalam Ramadan, walaupun dia duit sebanyak mana, harta sebanyak mana, makanan sebanyak mana, tapi dia tidak boleh makan. Tidak boleh makan. Walau bagaimanapun. Sebab puasa. Tadarru' yang pertama. Yang kedua, lahir manusia yang qana'ah disebut. Manusia qana'ah ni manusia yang berkecukupan. Merasa redha di atas pemberian Allah Subhanahu wa taala. Qana'ah. Sebab itu kita datang dalam Ramadan dulu, dalam masa kita berpuasa ni, kita mesti ada qana'ah. Kita jangan sangat himpunkan makanan. Masuk pasar Ramadan, kita beli hingga kan tak cukup jari. Nak bimbit plastik kuih itu. Nak jumpa member salam pun tak dapat dah. Kerana penuh. Jangan. Kita beli atas kadar. Sebab itu Rasulullah SAW dengan sifat qana'ah Rasulullah. Dalam sebuah riwayat mengatakan, hari pertama Rasulullah puasa, Rasulullah bersahur dan berbuka, hanya minum air zam-zam saja. Hari kedua, masih lagi dengan air zam-zam. Hari ketiga, barulah Aisyah menghidangkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buah tamar. Itu pun dalam sirah mengatakan, buah tamar hanya sebiji, dia belah 2. Aisyah separuh, Rasulullah separuh. Ini qana'ah Rasulullah. Kalau kita, saya ingat dah, pencin dah, puasa gitu. Tak ada makan, tak puasa jawabnya. Itu sebab kadang tak sahur. Apa sebab tak puasa? Tak sahur semalam. Gitu je lah jawabnya. Ini qana'ah. Dan yang ketiga, lahir sebagai manusia takwa ni. Bila kita siap Ramadan, nanti lahir sebagai manusia takwa. Selepas qana'ah, manusia wara'. Wara' ni maknanya ialah manusia yang tidak melakukan dosa pada Allah SWT. Wara' artinya tidak melakukan yang berdosa. Malah yang makruh pun, dia tidak akan lakukan. Dia tak akan laku. Jauhlah daripada nak melakukan yang haram. Jauhlah nak melakukan perkara-perkara yang boleh membawakan diri tercebur dalam syubhat dan terus haram. Yang makruh. Kerana makruh juga boleh, terlalu banyak makruh boleh juga bawa pada haram. Dia tak laku. Artinya perkara-perkara yang dekat dengan nak pada haram pun dia tak laku. Ini wara'. Cukup berhati-hati manusia ini lepas Ramadan. Dan begitu juga yang akhirnya, lahir manusia selepas Ramadan, ciri-ciri yang akan wujud, iaitu yakin. Yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita yakin. Seperti mana yang kita berpuasa sekarang ini pun, kita puasa. Orang-orang miskin pun yakin, dia berpuasa. Kalau orang miskin, tidak ada lagi peruntukan untuk cari bahan berbuka nanti. Tapi dia yakin dia berpuasa. InsyaAllah, cari-cari, adalah rezeki Allah SWT. Dia yakin atas pemberian Allah Ta'ala. Dan begitu orang puasa, dia yakin benar. Dia melakukan amal kebajikan, melakukan ibadah puasa, melakukan sembahyang dan berbagai-bagai. Dia yakin Allah Ta'ala akan memberi ganjaran. Yakin. Nah, ini pembinaan yang berlaku. Sebab itulah pada akhir Ramadan ni, sedang penonton yang dirahmati oleh Allah SWT. Mari kita sama-sama laksanakan tugas besar ini. Tugas besar. Makin lama makin kuat. Makin lama makin kuat. Mana ibarat kalau dalam sepuhun pokok tu, kita tebang pokok, kita berjumpa yang luarnya sebagai kulit. Kulit biasa saja. Lepas itu kita jumpa gubal. Gubal ni maknanya, bukan global gubal, artinya kayu yang biasa. Jaga. Makin dalam kita menebang, kita akan berjumpa satu benda yang lagi keras daripada yang luar. Kita pakai kapak. Yang keras itu ialah keras. Maka manusia ni berpuasa macam itu juga. Makin jauh puasanya, makin kuat ibadah. Makin kuat, makin kuat, makin kuat. Hingga terbina jiwa. Sebab itu sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Hebat puasa. Jadi akhir-akhir Ramadan beginilah sidang penonton. Akhir-akhir begini. Kita tumpukan sebanyak mana mungkin amal ibadah kita pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita pastikan bahawa ibadah itu tidak akan Allah SWT terima. Dalam hadis yang lain Rasulullah menyebutkan, kata Rasulullah
Rasulullah menyebutkan khamsatu asya tahbatu saumun ay tubtilu. Rasulullah kata 5 perkara yang boleh membatalkan tubtilu sawabahul tak sawabah. Artinya membatalkan tidak dapat pahala. Puasa tak batal, artinya pahala tak ada. Jaga. Cuba tengok balik tentang puasa kita. Buat kajian balik. Yang pertama, kerana kita dalam waktu Ramadan pun kita melakukan pendustaan. Cakap bohong. Cakap bohong lagi. Wal ghibah, mengumpat. Wan namimah, juga kita mengadu, melaga-laga orang. Wan nazratu bisyahwatin, melihat sesuatu dalam bulan Ramadan ini yang boleh mendatangkan syahwat. Artinya dalam bulan Ramadan, kita tak tinggal perkara-perkara ini. Sebab itu Rasulullah kata, kalau buat 5 perkara ini, jaga. Allah Ta'ala tak beri pahala kepada amalan puasa dia. Rugi kita. Jadi kalau Allah Ta'ala tak beri pahala, tak adalah kam min sa'imin, ramai yang puasa. Kata Rasulullah SAW, apa yang dapat? Laisa lahu minal ju' wal atash. Dapat lapar, dapat dahaga. Jadi tuan-tuan muslimat, dalam kesempatan akhir-akhir Ramadan ini, mari kita tumpukan semula. Ya? Di antara kekurangan-kekurangan dulu, kita tambah balik. Kita cover balik. Untuk kita dapat suatu keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tambah demi tambah demi tambah. Dan inilah masa dan ketikanya. Kalaulah diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Allah kurniakan pula kepada kita untuk bertemu dan berkesempatan dengan Lailatul Qadar. Alhamdulillah. Seronok kita sedang penonton yang dirahmati Allah Ta'ala. Betapa gembiranya. Inilah waktu dan masa yang kita tunggu-tunggukan. Yang merupakan hadiah yang sangat besar pada Allah SWT untuk manusia beriman bertakwa pada Allah SWT. Jadi sedang penonton yang dirahmati Allah Ta'ala, di hujung Ramadan ini, marilah kita membuat penilaian semula pada puasa kita. Mana yang kurang, insya-Allah kita tambahkan dan kita laksanakanlah berbagai-bagai perkara yang saya telah sebutkan tadi. InsyaAllah, diizinkan oleh Allah SWT kita bertemu lagi pada hari-hari yang lain. Kita jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.